And as the you can see the houses, right? Some of most of them are two floors. When you go inside, you but the living quarters. We're going to go bang sedap. Kena buat ketiga dari mana-mana. Aku dah dah habis tapi day kan. Tengah ambil. Oh, besar dia tu kan. Ni. Menteri-menteri ni. Yeah.
York dulu or Ini pernah tepat yang kita nak pagi ni. Lain tu hell lagi sini ramai. Ah, kalau